Dia bagai seorang pahlawan. Yeah, so kita nak check out. Sekarang kita road to Ipoh. Kita tengok 25 USD kita boleh grow sampai berapa. Jom, let's go. Ipoh mai. Alright guys, so kita dah sampai dekat Ipoh. Kita yang kita lepak caravan tu dalam RM488. So saya berjaya scalping semalam. Kita kalau tengok kita dapat almost dalam 200 USD. So dalam 200 USD duit yang dekat Cameron tu kira dah cincai. So sekarang kita dah sampai dekat Ipoh. Kita nak try nasi ganja. Orang kata nasi ganja best. Jom kita try nasi ganja. Nasi ganja tak apa, jangan isap ganja. So dekat sini pun dia ada kedai yang boleh tolong order juga nasi ganja. Di sini kau tengok KJ pun makan sini, Mat. So cendol ni memang original lah, okay. So pada pendapat aku pula pasal nasi ganja ni, so ini adalah nasi ganja Ipoh. Boleh tangkap. Ini macam mana boleh? Tangkap pantar. Tangkap gampang. Malay ni. Okey, bos. So aku tak tahulah, mungkin aku ni macam dekat lain sikit, tapi aku pun jenis makan nasi ganja juga. Tapi sorry orang Ipoh. Untuk nasi ganja ni saya bagi dalam 7.5/10 lah, 7.5. Alright guys. Ini first time saya try makan nasi ganja Ipoh. Okay. Dia tak kering. Dia ala-ala baba jugalah. Dia ala-ala baba. Dulu guys. Makan dulu guys. So masa sampai tu kita orang lepak Symphony Hotel lah. So dekat Symphony Hotel ni dalam anggaran 230 kalau tak silap satu malam. Hotel dia okey juga lah, hotel dia. So sampai hotel tu macam biasa lah, kita punya orang kanan kita dia penat drive, so dia enjoy main balon. So biarkan dia dengan dunia dia, okay. Yang penting dia kuat, saya kuat, lepas tu baru kita tidur, okay. Pastikan berbuih-buih dulu. So dah malam lapar, Mat. So saya tanya Instagram nak pergi mana. So ramai yang PM saya, bro, pergilah night market Ipoh. So saya pun datang. Saya ingat kan night market ni macam Uptown Shah Alam ke apa ke, rupanya banyak yang kedai makan lah. So saya order nasi lemak, okay, sebab saya tak jumpa kedai Tom Yum yang kawan saya suruh cari tu. Okay, saya ni sebagai penggemar nasi lemak, saya cakap nasi lemak ni 4/10. And then saya ada jumpa saya punya apa follower dekat Instagram. So dia ada tanya pasal forex trading, so macam mana permulaan, apa nasihat-nasihat yang perlu dia tahulah untuk jejak kaki dalam forex trading ni. Sebab dalam forex trading ni kita kena sentiasa menerima nasihat daripada orang-orang yang dah berpengalaman ataupun banyak loss lah. So guru-guru sebenar dalam hidup ni adalah daripada kekalahan. So saya jenis tak suka borak lama. So saya cakap, bro, let's go, kita pergi main benda fun-fun sikit. So saya pun pergi main game seterusnya lah. Saya nampak remaja-remaja muda ni nampak duk bersantai. Saya cakap, bro, main. Kita baling, kita main baling-baling gelang. Kita try tapau seberapa banyak ada yang boleh. Tapi game ni memang, ini antara game yang paling susah, paling saya geram lah. Macam mana nak baling benda tu? Kalau masuk sekalipun dia keluar balik. Itu yang saya geram. Saya dah lambung lah. So tapi ada budak dua orang sebelah saya tu, dia berjaya dapat dua. So kita dapat, wow, kita menang lah juga.
So bila menang tu, balik malam pun kita pun dah nak macam biasa nak check out, sebab kita nak terus ke destinasi seterusnya lah. So destinasi seterusnya ke mana? Ya, yeah, kalau tak datang Ipoh mesti kena pergi Lost World Tambun. So kita sampai Tambun, kita dah selesai check out apa semua. So kita dah check in, kita dah ambil bilik. So Daniel dia pergi balik ambil baju. Okay, dia yang suggest tempat ni. So kita datang. So bilik ni dalam 200 lebih juga. So cantik juga bilik dia, tak adalah mahal. Sebab 200 lebih kau dapat breakfast, Mat. Kau dapat tiket free masuk pergi main air, Mat. So macam murah sebenarnya kat Malaysia ni. Korang je yang malas. Alright guys, so ini keadaan dalam hotel. Agak okay jugalah. Daniel, Syahir tengah tidur. Okay, so hotel ni dalam berapa tadi ni? RM400 lebih. So saya tak boleh guna akaun kecil guys, sebab saya nak bayar hotel. So itu pentingnya bila kita ada ilmu, kita ada knowledge lah. Okay, so saya ada depo, akaun Just Forex saya macam biasa. So depo RM333. So sekarang dah profit almost RM390. So dalam apa ya? $1,000 lebih lah, $400 dalam $1,500. So saya akan close dulu untuk bayar hotel ni. Okay, macam korang tengok, saya akan close dululah. Saya akan close. Okay, so kita profit dalam 300 juga. So almost 100% lah, 300 dan 1200. So bolehlah bayar hotel ni. And then kita akan pergi Tambun ini malam. Tambun waterpark, betul eh? Tambun waterpark. So kita akan pergi waterpark malam ni lah. Okay guys, tunggu next video. Hi guys, assalamualaikum. So saya bersama Ahmad Daniel. Bukan Ahmad Daniel yang YouTube tu, bukan. Ni Kopi Ori Premium. Okay, so Daniel, terima kasih sebab jemput saya datang Ipoh. Sehat Daniel eh? Sehat. Okay, so Daniel ni kalau kita dekat TikTok, kita kenal dia sebagai Daniel HLZ. Apa maksud HLZ tu sebenarnya? HLZ tu nama dia ialah Hype Liquidity Zone. So mana dapat idea tu? Itu nama Rizal yang dulu. Rizal Group nama dia lah. Okay, faham. So, Daniel eh? Tak dengar. Kuat? Kuat. Kena kuat sikit dekat. Okay, tak apa, nanti aku cut. Okay, so Daniel umur berapa dengar? Umur 22 guys eh. Beza 10 tahun dengan saya guys. Masa saya dah 6 tu dia mungkin duk isap. Okay, tak ada guys. So, apa ni Daniel dah berapa lama dalam dunia forex trading? Hampir 3-4 tahun. Yes. So masa tu Daniel umur? Tentu umur dalam 18 start. Tapi itu pakai demo lah. Masa umur 18 tu dah start, apa yang macam mana boleh terjebak dalam trading? Sebab tengok YouTube ada iklan Otta Effect. Hoi, sama. Otta Effect. Memang Otta Effect memang siap. And saya lost. First saya start trade, saya lost. First month tu saya lost $56,000. Korang boleh tengok saya punya screenshot history saya yang dulu tu. Tapi memang perit lah. Okay, so start daripada situ je. Cerita sikit perjalanan. Okay, 2018 sampai 2019 saya pakai demo. Hampir setahun lah. And then waktu tu ada business, ada kerja sambilan. And then masuk 2019, dalam tengah bulan, dalam bulan 5 masuk Equarial. Tapi tak ada knowledge apa-apa. Hampir lost 20k lah. Hampir lost 20k. Ringgit atau USD? Ringgit. Ringgit. Okay, so macam korang tahu, saya sendiri pun saya ada 3 guru. Okay, guru pertama saya adalah Raja Peng daripada Pakistan, macam korang tahu. And then nombor 2, guru saya adalah Ahmad Daniel juga. Tapi bukan ni lah, Ahmad Daniel yang dekat YouTube. Dia macam memberi saya inspirasi juga. Antara setup favorite saya yang saya pakai adalah Divergent. Setup Divergent memang favorite, memang saya akan hentak berhabis. And then nombor 3, saya ada Cikgu Ayu, kakak BFM, kakak Belajar Forex Muda Academy, saya jumpa dekat TikTok. And then nombor 4, saya ada kawan saya sendiri, Ayid. Dan seterusnya adalah cikgu saya daripada YouTube, Google dan berpengalaman lah. So macam Daniel sendiri mula-mula macam mungkin belajar dekat Google mana ke, YouTube siapa, atau belajar dengan orang siapa? Okay, waktu dulu belajar memang tak ada knowledge apa. Kita main thumb je,
Teknik Harapan. Waktu saya betul-betul nak fokus dalam bidang forex ni, first Google and then YouTube Moshid, ada lagi-lagi lah, lupa lah nama YouTube dia. And then waktu 2021, sorry, kita cerita pada 2020, waktu tu saya belajar support dan resistance. Memang support dan resistance SNR basic. Lepas masuk 2021, jumpalah Puying. Masuk circle Puying. Masuk circle Puying, belajar sampai sekarang. Alhamdulillah. So, selepas melalui pengalaman-pengalaman, banyak pahit manis lah. Banyak pahit manis lah. Win-loss, sama je. So, macam saya sendiri, saya kan saya beza 10 tahun. So, saya bekerja, saya lalui fasa macam-macam. So, Daniel ni saya tak tahu sama ada masa dia fasa umur 18 dia pernah bekerja atau tidak, kan, apa semua kan. Tapi dia antara most yang trader yang saya tengok orang kata sukses. Sukses ni bukannya kata kau kena pakai Lambo, kau kena pakai Rolex. Tak, sukses adalah bila kau berjaya. Contohlah kata, buat mak kau senang. Kau dah mula, walaupun beli rumah dulu slow-slow, beli kereta cash slow-slow. So benda-benda kata tu, itu adalah orang panggil berjaya. Financial freedom ni mana? Ada hutang ke? Tak ada. Tak ada hutang kan? Alhamdulillah kan? Alhamdulillah. So maksudnya tak ada hidup yang berhutang-hutang. Okay, sebab saya minta maaf saya lari topik sikit. Okay, sebab dunia kita ni dalam kontrol. Okay, dikontrol oleh seseorang. Di mana waktu kecil kau kena dipaksa belajar bersungguh-sungguh. Saya tak kata belajar tu tak bagus. Tak, belajar tu adalah bagus. Tapi bila dia orang toleransikan sebab ilmu sebagai satu-satunya sumber rezeki, kau kena belajar, kau kena jadi doktor, kau kena jadi cikgu. Salah, bagi saya itu adalah mindset yang salah. Kau kena belajar, dapatkan straight A, kau kena pergi universiti, ambil hutang universiti, ambil hutang PTPTN. Lepas tu kau kena kerja, kau kena apa ni, bayar hutang. So itu ya bezanya financial freedom dengan tak financial freedom. Yes, awak adalah seorang guru besar, awak adalah seorang doktor, awak adalah ni. Tapi kita juga tahu awak punya hutang 40 tahun, 30 tahun, ada yang 90 tahun, rumah 90 kan selalu kan? 90 tahun, so benda-benda macam tu. So, saya bukan nak promote forex, tak. Saya nak cakap dunia ni sangat luas. Ilmu ni sangat luas. Saya nak awak terokai, okay? Sebab dunia sekarang ni macam-macam dunia. Dunia affiliate, awak tengok TikTok sekarang. Awak jual barang orang, awak boleh buat affiliate. Awak jual barang orang, boleh buat affiliate. Tetapi, jika awak terpaksa bekerja dahulu, itu adalah normal. So, bila awak kerja sungguh-sungguh. Contoh kata awak kerja jual barang, saya nak awak belajar knowledge produk. Macam mana nak jual barang, macam mana nak engage dengan orang, macam mana nak closing deal dengan orang. So, itu adalah ilmu. So, bila awak ada duit, awak juga boleh jual barang awak sendiri. Awak tak boleh kata, saya tak ada modal, macam mana saya nak tu. Saya tak ada modal, macam mana saya nak berniaga. Tak salah, sebab saya sendiri pun, macam korang dengar Daniel cakap, Daniel start trade dengan modal demo. Saya pun kan, saya bodoh sikit lah. Okay, saya kena dengan otak tu memang silap. And then, saya pun start dengan demo juga. Saya practice juga. Tak semestinya kita ada account besar, kita kena trade account besar. Salah. Okay, untuk memastikan awak punya konsistensi dan kefahaman dalam trading, awak kena start. Awak kena ada account kecil yang awak boleh grow. Account 100 boleh grow 1000. Account 100 boleh grow 1000. Amalkan depo kecil, withdraw besar. Okay, kalau ada account besar, pecahkan pada 10. Okay, so Daniel, sepanjang awak dalam dunia trading, apa pengalaman pahit awak yang awak betul-betul tak boleh nak lupakan? Pengalaman pahit waktu 2018, waktu 2019, saya dipu hampir 5K ringgit Malaysia lah. Bagi saya dulu memang besar bagi saya. And then saya termasuk lot besar dan profit besar. Tapi saya terlupa nak tutup. Hilang terus akaun. Itu kenangan pahit lah. So sekarang ni awak bersetuju dengan saya yang 30-40 pip ambil. Betul. Setuju? Itu memang wajib. Wajib ambil. Memang wajib. 30-50 pip itu memang TP wajib. Ambil. Yes. Dan selebih tu adalah rezeki lebih. Betul tak? Sebab dia dalam good setup. Dalam, saya tak kisahlah awak pakai teknik rama-rama ke, teknik cendawan ke, apa ke kan. Untuk good quality setup, dia wajib bagi awak 30 ke 40 pip lah. Itu di mata saya, 30 ke 40 pip. So, atas pada 50 itu adalah rezeki lebih. So,
Sebab saya tengok punca ramai trader yang gagal sekarang adalah sebab 30 pip 40 pip tak nak ambil. Market, kalau awak letak daily spread, awak boleh tengok pergerakan market satu hari berapa pergerakan dia atas dan bawah. So kalau korang jenis tak pandai kutip duit, tak pandai nak collect duit, so itu adalah mistake from you lah. Macam Tuhan dah letak anak makanan kat awak, jangan tak nak anak nasi ayam, tak nak anak nasi ayam, pam, sekali kena rembat nasi ayam pun tak dapat. Okay, so kenangan pahit 5K. So apa, lepas pada tu pernah tak kena fasa minggu hitam ataupun bulan hitam? Sebab saya sendiri pun pernah kena, guys. Saya pernah kena 3 minggu saya trade apa pun tak jadi. Kalau fasa hitam, fasa hitam tak ada. Kalau fasa gelap ada. Kira macam stop trade hampir 5 bulan, and then saya terpengaruh dengan FBS pula. Terpengaruh pasal FBS sebab waktu tu memang saya stop trade, memang loss lah. Waktu tu memang tak ada berduit. Kita bisnes kecil-kecil, apa, kerja sambilan biasa part time. And then waktu tu memang loss gila. And then saya stop, baru masuk balik. Stop baru masuk balik, yes. Hampir 5 bulan lah. So daripada perjalanan awal ke akhir tu sampai berapa bulan awak rasa awak konsisten? And then awak rasa macam okay, aku dah faham dah. Okay, faham tu nasihat dia apa? Okay, waktu 2021 saya ada mindset yang kita nak jaga sesuatu barang. Okay, macam kita ada duit dalam RM100, tapi kita nak beli barang tu dengan 5 barang. So kita kena pecahkan duit tu. So daripada contoh kita ada modal dalam $100 ataupun $100, korang pecah $25, $25, $25. Korang cuba growkan daripada 5 account ni. Kalau 3 win, 2 loss, 2 loss ni tak abaikan. Benda yang 3 win ni adalah yang terbaik. Korang boleh tengoklah win rate dia berapa. Macam tu lah. Okay, contohlah kata penonton-penonton ni kan, adik-beradik kau ataupun orang yang sayang kan, apa benda yang paling kau nak diorang avoid dalam forex? Maksudnya apa? Avoid ni maksudnya mengelakkan. Hang jangan macam ni, hang jangan macam ni. Apa benda? Okey, kalau korang masuk dunia trading, korang janganlah tamak. Itu je lah saya pesan. And then korang knowledge tu, korang kalau betul-betul tangkap, knowledge ni lah, knowledge. Knowledge ni yang pertama, korang kena belajar. Ilmu tu penting lah. Itu je hang nak cakap? Itu je. Ha? Jangan tamak. Jangan tamak dengan knowledge, itu je. So itu adalah nasihat daripada Daniel lah. So saya panggil dia Daniel, dia macam adik saya juga kat sini. So okay, macam video selepas sebelum-sebelum ni, okay, saya ada cakap untuk buat duit dalam forex currency ni, pertama adalah kau forex trade sendiri. Yang kedua adalah kau boleh mengajar, tapi make sure kau betul-betul boleh mengajar lah. Sebab mengajar ni kau memegang amanah. Mungkin kau mengajar percuma tak apa, tapi kalau kau buat mengajar belajar, kau kena ingat amanah tu adalah amanah sebab orang bayar kau. Nombor tiga, okay, nombor tiga, contoh dia macam copy trade, hang power trade, hang ada disiplin, hang boleh cakap macam hang depo 100, hang boleh buat $5 sehari. Okay, contoh RM400 depo, tapi hang boleh buat sehari $5 dalam RM30. Contoh sebulan, hang boleh buat dalam RM600. So itu juga merupakan investment lah. Okay, hang pun boleh buat duit dari situ. And then nombor tiga, kita ada introducer broker. So introducer broker ni, hang pun boleh buat pelbagai-bagai cara. Hang boleh menawarkan live trade secara percuma sebab hang yakin hang live trade power. So orang nak join hang, boleh berani win and lose bersama lah. Okay, sebab saya takkan cakap yang kita takkan janji orang yang boleh trade win selalu. And then contoh juga, hang nak buat IB tapi hang tak ada produk. Okay, hang tak ada produk, hang jangan risau. Kalau hang pakai akal, hang pergi buka semua broker, kat situ hang boleh tengok top 5 copy trade GMI, top 5 copy trade Just Forex, top 5 copy SMA dulu tak ada, broker lain, broker lain. Okay, so hang kumpul 5 tu produk tu kan, hang boleh buat duit juga. So kalau orang tanya, okay, hang boleh tengok ini adalah copy master saya kan, hang tipu pun boleh juga. Hang jual dia punya performance tapi masuk guna link hang, tu pun hang boleh buat duit juga. So dalam forex currency ni terlampau banyak. Kalau yang boleh buat duit tu mudah, and then cara salah pun lagi lah boleh buat, tapi elakkan cara salah lah. Cara salah ni macam atas angin, lepas tangan. Okay, so macam Daniel ni, dia punya HLZ Academy. Tak silap saya, dia ada buat education. Cuba cerita sikit pasal HLZ Academy ni. Boleh promote? Tak ada hal. Okay, untuk HLZ ni,
memang kami buat IB, kami terus terang, tapi kami buat live trade, contest, education setiap minggu. Lepas tu kami ada buat makan-makan tiap-tiap bulan. Tentulah mak. Itulah. So education dia tu macam mana dari segi minggu 1 tu? Okay, untuk education minggu pertama SNI, SND. Lepas tu minggu kedua Engafin. Minggu ketiga dah direction. So dalam 3 minggu ni kita tiap-tiap minggu kita akan tukar. So orang yang mengajar tu pun bertukar-tukar. Macam contohnya minggu pertama saya, minggu kedua Rizal, minggu ketiga adalah Jijin. So dia ada banyak-banyak setup dia tu. So itu adalah contoh-contoh akademi yang menyediakan apa ni orang cakap, menyediakan package kenapa perlu join dia. Okay, sebab so saya cerita pasal IB, orang salah faham. Okay, IB ni awak hanya mendeposit ke akaun awak sendiri. Okay, dan broker memberi komisen kepada master IB, contohnya macam Daniel ataupun saya sendirilah. Okay, menyediakan komisen untuk kita orang. Tapi apa yang disediakan kepada korang, itulah yang memberikan korang pilihan di tangan anda. Okay, contoh kata awak nak belajar dengan saya ataupun awak nak belajar dengan Daniel sekalipun, contohlah kata ya. Okay, so bila awak belajar, saya marah dan saya sarankan, okay, kalau awak tengah belajar dengan Daniel, saya sarankan awak at least 2 bulan fokus kepada dia sajalah. Awak tak boleh, awak tengah belajar dengan Daniel and then tiba-tiba dalam masa yang sama awak masuk kelas orang lain juga. So mungkin Daniel tengah nampak buy, mungkin orang lain tengah nampak sell. So saya nak bagi awak tahu, awak hidup ni please be professional, sebab kita takkan tahu market tu nak pergi mana pun sebenarnya. Okay, sebab di view orang lain mungkin nampak buy, di view orang lain mungkin nampak sell. So apa yang awak perlu buat adalah awak mencari group ataupun akademi yang di mana awak suka dengan fasiliti-fasiliti yang diberikan ataupun servis yang diberikan. Kalau awak suka cara dia mengajar, awak suka, awak faham cara dia pak mengajar, awak suka cara dia trade, awak rasa cara money management dia betul, so awak akan pilih dia. Okay, so jangan banding-bandingkan sifu-sifu lain, guru-guru lain, jangan bandingkan akademi lain dengan akademi lain. So kalau let's say kata awak dah jumpa akademi yang sesuai dengan awak, keep going on. So be positive, okay? Tapi macam saya cakap, memang perlu ada refreshing setiap awak perlukan. Awak sangat memerlukan small circle, small circle di mana awak memerlukan geng-geng yang positif, yang boleh take win and lose together lah. So macam Lenny cakap tadi, dia ada buat refreshing hari-hari. So saya memang tekankan kat sini, SNR is the king, okay? Basic adalah bapa segala king. So jangan agung-agungkan sangatlah teknik yang pelik-pelik ke apa ke, sebab satu dunia pakai SNR, support dan resistance, di mana kita menjual daripada harga tertinggi dan membeli pada harga terendah lah. Okay, so Daniel, hang sebagai, hang umur apa sekarang? Umur 22. 22. So hang tengok sekarang macam TikTok apa semua, banyaklah orang-orang sifu berani live trade apa semua. So, memang ramai. Saya tengok sendiri semua, saya bercakap, oh, power budak ni. Terlalu ramai, okay? Yeah. So, apa pendapat hang tentang perkembangan ataupun komoditi-komoditi kita ni semakin membiak? Pandangan hang jujur. Pandangan saya, mereka just nak buat marketing kat TikTok je lah sebenarnya. Marketing tu jelas saya beritahu. Ada marketing buruk ataupun marketing yang lepas angin. Ada dua. Okay, faham. So untuk view saya pula, saya sebenarnya suka melihat banyak komoditi-komoditi orang kita dah mula minat dalam forex trading lah. Sebab apa orang minat? Sebab saya tak nak tengok orang kita miskin. Jujur saya cakap, saya tak nak tengok orang kita miskin. So tapi bila kita belajar ataupun kita join live trade orang, cuba hormatlah apa yang dia tengah buat. Sebab apa? Sebab kalau awak ada pendapat lain, buat TikTok awak sendiri, buat akaun awak sendiri, awak pergi live. Kalau awak sangat hebat, awak pergi live. Okay, so bila awak setakat keyboard warrior, saya sarankan berhenti dan fokus belajar. Mungkin orang tu tengah buat silap, tapi apa, awak dapat belajar juga dengan dia. Awak dapat belajar dia daripada kesilapan dia. Okay, so kenapa saya suka? Saya memang suka sebab kalau boleh saya nak, saya punya impian lah, saya nak semua orang Malaysia ni satu hari profit $50. Saya tak minta banyak.
$50. Kau bayangkan kalau satu Malaysia ada profit $50 sehari, okay, lepas tu tiba-tiba increase jadi $100 satu hari. Satu bulan dorang $9,000. Kita boleh nampak dah. InsyaAllah rakyat pun akan senang, mungkin akan lahir orang-orang yang berlagak tu. Saya tak tahulah sebab duit ni dia tak mengubah orang. Duit ni tak ada membuat orang jadi berlagak ke apa tak. Tapi sebenarnya bila orang tu ada duit, kita boleh melihat isi hati dia yang sebenar, isi perut dia yang sebenar lah. So itu sajalah topik saya dengan Daniel hari ni. So jangan lupa subscribe, geng-gengan Shell Z pun jangan lupa subscribe, like and comment, okay. So nanti komen saya siapa korang nak saya bercakap untuk seterusnya, okay. So Daniel, thank you so much. Okay. Saya dengan Daniel akan pergi tampun. Ini malam kita party. Malam ini kita punya.